Thank you.
itu mau nembak kapan? Boleh, boleh, boleh. Muat. Buat kita naik sini. Eh, lupa ada. Belang-belang oi. KL ada tak ada ke? Jangan dah oi. Sudahlah. Cuci ke dadah. Aduh. Dekat untuk pembangunan anak muda oi. Kolej vocational lah. Bila tak bila tak nak biar raya je pun pembangunan anak muda. Cuci tu kan ni. Ya, people first saya. Datang dah upgrade dah. People first. Bila dah nak biar raya dengan dekat grade tinggi. Lagi nampak ketara. Tak boleh. Eh, jangan macam tu. Kita tak baik, kita kena terima. Tukar je. Kasi dia parachute terus. Tengok orang berniaga ni. Kau tu suka pergi apa kampung ni? Kita bagi pinjam duit. Bukan kita bagi duit, kita bagi pinjam duit. Belajar percuma boleh. Belajar betul. Kasih dia beasiswa. Belajar betul-betul tak betul. Daripada 10 orang kita bagi seorang. Dito. We got Dito. I actually want to come here for. Okay, hold on. Listen, put the Dito in just to show. Yes. Oh. Alright, we got the Dito, so. Yes. Major help at the time that news is visible. This guy sent out to build a tool to find it. I need to study some power for Pokemon first. Evolve a magic card better in 10 rates. That's the 10 rate mission, okay. Thank you.
Okay.